Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi wastanna bisunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih, amma ba'd. Alhamdulillah, sentiasa kita merafakkan kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu wa taala kerana Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat, jemaah surah Mawaddah yang dikasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Insya-Allah taala pada subuh ni kita sambung semula kuliah tafsir Al-Quranul Karim. Pada minggu lepas alhamdulillah kita telah pun sampai sehinggalah ayat 214 daripada surah Al-Baqarah. So pada subuh ni insya-Allah kita sambung bermula daripada ayat 215 sehinggalah nanti ayat-ayat berikutnya insya-Allah taala, ya. Baik. Sebelum kita membahaskan ayat-ayat Allah taala ni, saya bacakan dulu beberapa ayat yang insya-Allah kita akan bahaskan pada subuh ni. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yas'alunaka madza yunfiqun. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. Sadaqallahul azim, ya. Baik, mari sama-sama kita perhatikan firman Allah Ta'ala pada ayat 215. Yas'alunaka madza yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wabnis sabil wama taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Yang berarti mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad, apakah yang akan mereka belanjakan dan kepada siapakah? Katakanlah, apa jua harta benda yang halal yang kamu belanjakan, maka berikanlah kepada kedua ibu bapa dan kaum kerabat
dan anak-anak yatim dan orang-orang miskin dan orang-orang yang terlantar dalam perjalanan. Dan ingatlah, apa jua yang kamu buat dari jenis-jenis kebaikan, maka sesungguhnya Allah sentiasa mengetahuinya dan akan membalas dengan sebaik-baiknya. Tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pada suatu ketika dahulu, sahabat-sahabat Nabi kita alaihi salatu wasalam bertanya kepada baginda sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mereka bertanya kepada Rasulullah, "Madza nunfik fi amwalina wa aina nad'uha?" Wahai Rasulullah, ya, apakah yang perlu kami infakkan daripada harta kami dan kepada siapakah kami berikan itu? Ya. Jadi mereka bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, apakah yang akan mereka belanjakan dan kepada siapakah? Maksudnya harta apa yang mesti mereka infakkan dan kepada siapakah mereka infakkan? Maka pada ayat ni Allah Ta'ala sebut, yas'alunaka madza yunfiqun. Mereka bertanya kepada Muhammad, apakah yang patut mereka infakkan dan kepada siapakah harta itu sepatutnya mereka berikan. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala menjawab, "Qul ma anfaqtum min khairin." Ya. Kata Allah Subhanahu wa taala, apa jua harta benda yang kamu belanjakan, ya. Kata khair dekat sini itu bukan bererti kebaikan, ya. Tetapi bererti harta. Dalam surah Al-Adiyat juga Allah Ta'ala sebut, wa innahu lihubbil khairi la syadid. Lihubbil khair, ya, mencintai harta maksudnya, bukan mencintai kebaikan, ya. Walaupun biasa kita dengar khair itu diartikan dengan kebaikan, tetapi dalam Al-Quranul Karim kata khair itu kadang-kadang diartikan dengan harta. Salah satunya pada ayat 215 daripada surah Al-Baqarah, ya. So Allah Ta'ala menjawab, ya, qul ma anfaqtum min khairin, ya, katakanlah wahai Muhammad, apa sahaja yang kamu infakkan daripada harta yang kamu miliki, maka berikanlah yang pertama falil walidain, ya. Pertama utamakanlah kedua ibu bapa kamu. Kedua ibu bapa kita lah manusia yang paling berhak kita utamakan ketika mana kita memberikan harta kita, ya. Mereka lah yang paling utama. Mengapa? Kerana kedua ibu bapa kita ni, kita wajib untuk berbakti kepada mereka. Wajib kita untuk berbuat baik kepada mereka. Dan haram kita derhaka kepada mereka. Wa min a'zami birrihma, dan antara cara yang paling utama berbuat baik kepada kedua ibu bapa kita ialah an-nafaqah alaihima, memberi nafkah kepada mereka, ya. Memberi memberikan harta kita kepada mereka. Wa min a'zamil 'uquq, dan sebahagian kederhakaan yang paling besar itu ialah tarkul infaqi alaihima, tidak memberikan harta kita kepada mereka. Dia biar saja ibu bapa dia hidup dalam keadaan susah. Dia ada harta tapi dia tak nak bagi, ya. Ini bahagian daripada kederhakaan kepada kedua orang tua. Walihada kanatin nafaqah alaihima wajibah. Oleh kerana itu memberi nafkah kepada kedua orang tua itu adalah satu kewajipan. Jadi memberi nafkah ni dulu masa kita kecil, ya, mungkin masa kita sebelum dewasa, kedua ibu bapa kita berkewajipan untuk memberi nafkah kepada kita. Tetapi bila mana mereka dah berada pada usia yang senja,
kita pula yang wajib untuk memberikan nafkah pada mereka. Dekat sini Allah Ta'ala mendahulukan kul ma anfaqtum min khairin falil walidain. Allah dahulukan al-walidain, kedua ibu bapa. Ini menunjukkan bahawa orang yang paling berhak terhadap harta kita itu adalah kedua ibu bapa kita. Ya. Baru kemudian wal aqrabin. Baru kemudian kaum kerabat kita. Ahli keluarga kita yang dekat. Al-aqrabin artinya orang-orang yang dekat dengan kita, ada hubungan darah dengan kita. Saudara mara kita, adik-beradik kita, ya. Mereka adalah orang yang akrab dengan kita. Malah pasangan itu pun termasuk orang yang sangat akrab dengan kita, sangat dekat. Ada satu kisah yang menarik berkenaan isteri sahabat Nabi alaihi salatu wasallam yang mulia, iaitulah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala an. Suatu ketika Rasulullah SAW bersabda, ya ma'syaran nisa, wahai sekalian wanita, kata Nabi alaihi salatu wasallam, tasaddaqna walau bihuliyikun, bersedekahlah kamu walaupun dengan perhiasan kalian yang ada. Mendengar ucapan Rasulullah SAW ni, isteri kepada sahabat Nabi yang mulia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu berkatalah kepada suaminya, wahai suamiku, aku lihat engkau seorang yang miskin, ya. Kalau boleh aku bersedekah kepadamu, tentu aku akan berikan sedekahku kepada kamu. Kemudian selepas itu ia datang menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah sah jika ia memberikan sedekahnya kepada suami dia? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, laki ajrani, engkau akan dapat 2 pahala kalau engkau berikan hartamu itu untuk menolong suamimu. Yang pertama, ajrus sadaqah, pahala bersedekah. Yang kedua, wa ajrul qarabah, pahala berbuat baik kepada orang yang dekat dengan kita. Ya. Maka disebut dalam hadis Nabi SAW yang lain juga, bersedekah kepada orang yang jauh itu satu pahala, iaitu pahala sedekah. Tetapi kalau kita bersedekah kepada kaum kerabat kita, pada adik-beradik kita, saudara mara kita, orang-orang yang masih ada hubungan darah dengan kita, kita akan dapat 2 pahala. Satu pahala sedekah, yang kedua pahala silaturahim. Maka prioriti yang kedua ialah kaum kerabat kita. Ayat Allah Subhanahu wa taala ni berbicara infak secara umum, ya, bukan berbicara zakat, ya. Kalau bab zakat yang sifatnya wajib, ini lain lagi nanti perbahasan dia, ya. Yang ketiga, wal yatama, anak-anak yatim, ya. Anak-anak yatim pun menjadi prioriti. Mereka orang-orang yang telah meninggal ayahnya, terutama lagi anak-anak yatim yang hidup dalam keadaan susah. Pada masa dahulu, pada umumnya anak yatim tu susah. Sebab apa? Sebab zaman dulu yang bekerja untuk mencari wang, mencari harta, biasanya hanyalah suami saja, hanyalah ayah saja. So apabila ayah ni meninggal, maka biasanya ekonomi keluarga tersebut akan jatuh. Mereka akan susah oleh kerana suami ataupun ayah yang selama ini menjadi penopang ekonomi keluarga itu telah tiada. Maka oleh kerana itu Islam sebagai agama rahmah, ya, agama yang penuh dengan kasih sayang, itu menjamin hak-hak anak yatim. Mereka yang tidak ada ayah, maka seluruh kaum muslimin berkewajipan untuk menolong mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahkan menyebut dalam hadis, ana wa kafilul yatim hakadhaini fil jannah. Saya dengan orang yang membela anak yatim, menjaga anak yatim, peduli dengan anak yatim, seperti ini di dalam syurga, kata Nabi. Isyaratkan dengan kedua jari Nabi sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan betapa mulianya orang-orang yang
memberikan hartanya menolong anak yatim. Kemudian yang keempat ialah wal masakin, orang-orang miskin. Siapapun orang-orang miskin yang mana mereka amat memerlukan kepada harta. Kemudian yang kelima wabnis sabil, orang yang terlantar dalam perjalanan. Dia pergi bermusafir, habis bekalan dia, maka dia antara prioriti yang kita kena tolong, kita infakkan harta kita kepada dia. So kalau kita perhatikan ayat Allah Ta'ala ni, Allah Ta'ala memprioritikan 5 golongan sebagai objek kita dalam berinfak, memberikan harta kita. Yang pertama adalah kedua ibu bapa kita sendiri. Jangan sampai kita jangan sampai kita suka memberi kepada orang lain, ya, tetapi kita lupa terhadap kedua ibu bapa kita. Jangan sampai kita menjadi orang yang pemurah kepada orang lain, tetapi kita tak pemurah kepada kedua ibu bapa kita. Dalam satu hadis Nabi alaihi salatu wasallam bersabda, ibda binafsik, mulailah daripada diri kamu, fatasaddaq alaiha, dan bersedekahlah kepada dirimu sendiri, termasuk diri kita sendiri itu kedua ibu bapa kita. Dalam riwayat yang lain juga dikatakan yadul mu'ti al-ulya, tangan orang yang memberi itulah tangan di atas, kata Nabi. Kepada siapa diberi? Abak, pertama kepada ayahmu, wa ummak, kepada ibumu, wa ukhtak, kepada saudarimu, wa akhak, kepada saudaramu lelaki, wa adana, kemudian terus ke bawah, ya. So prioriti pertama adalah kedua ibu bapa, yang kedua adalah kaum kerabat kita. Kaum kerabat ni orang-orang yang rapat dengan kita, ada hubungan darah. Yang ketiga wal yatama, anak-anak yatim. Kemudian yang keempat al masakin, orang-orang miskin yang memang amat berhajat dengan harta. Yang kelima ibnu sabil, orang yang terlantar dalam perjalanan yang mereka memerlukan kepada perbelanjaan, ya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim, ya. Kata Allah Subhanahu wa taala dekat sini, apa sahaja kebaikan yang kamu lakukan, ya, kullu ma'rufin taf'alunahu, setiap-tiap kebaikan yang kamu buat, termasuk tadi memberikan infak itu, sedikit ataupun banyak jumlah dia, ya'lamhullah, itu semua Allah Ta'ala tahu. Kalau misalkan tidak dipublish kebaikan yang kita lakukan, Allah Ta'ala pun dah tahu. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamhullah, kebaikan apa sahaja yang kita lakukan, hatta yang paling kecil, itu diketahui oleh Allah Ta'ala, ya. Kemudian wa sayujzikum alaihi awfaral jaza, dan Allah Ta'ala akan membalas kepada kita ganjaran yang paling sempurna. Allah tahu setiap kebaikan yang kita buat, dan Allah Ta'ala pasti akan memberi ganjaran kebaikan yang kita lakukan, ya. Baik, kita teruskan ayat Allah Ta'ala yang berikutnya. Ayat 216, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum, wa asa an takrahu syai'aw wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'aw wa huwa syarrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kamu diwajibkan berperang. Berperang dalam Islam untuk menentang orang-orang yang memerangi Islam. Sedang peperangan itu ialah perkara yang kamu benci. Dan boleh jadi kamu benci kepada sesuatu padahal ia baik bagi kamu. Dan boleh jadi kamu suka kepada sesuatu padahal ia buruk bagi kamu. Dan ingatlah, Allah jualah yang mengetahui semuanya itu, sedangkan kamu tidak mengetahuinya, ya. Baik, ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala ni, yang pertama-tama Allah Ta'ala sebut kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum, iaitulah difardukan untuk berperang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mempertahankan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Jadi difardukan berperang, ya. Tetapi kefarduan berperang ni pun kalau kita melihat sejarah
perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tidaklah serta-merta diwajibkan perang, ya. Peperangan itu ada ba'da makanal mu'minun, selepas orang-orang mukmin diperintahkan untuk tidak berperang. Jadi pada peringkat awal, khususnya semasa Nabi kita alaihi salatu wasallam dekat Mekah, Allah Ta'ala tidak perintahkan perang, ya. Allah tidak perintahkan jihad dalam makna perang. Mengapa? Kerana pada ketika itu keadaan kaum muslimin masih lemah, belum ada kekuatan. So ini memberikan satu pengajaran pada kita bahawa dalam berperang ni tak cukup sekadar semangat, tetapi ia kena ada persiapan, ya. Kena ada persiapan. Jangan sampai semangat lebih daripada apa yang kita siapkan. Maka dalam surah Al-Anfal pun Allah Ta'ala sebut wa'iddu lahum mastata'tum, dan buatlah persiapan apa yang kamu boleh buat, termasuklah mirribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kalau zaman dulu termasuk mempersiapkan pasukan berkuda yang dapat menggentarkan musuh-musuh Allah dan musuh-musuh kamu, kata Allah Ta'ala. Penting untuk membuat satu persiapan, tidak boleh serta-merta untuk pergi berperang, ya. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum, ya. Diwajibkan atas kamu berperang untuk membela agama Allah Ta'ala, untuk mempertahankan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa kurhul lakum, dan itu kamu tak suka, ya. Mengapa? Kerana berperang itu penat, banyak kesukaran dia, ya, banyak ketakutan dekat sana, bahkan mungkin boleh akan meninggal, akan mati, kena banyak mengorbankan harta. Wa huwa kurhul lakum, itu kamu tak suka, kata Allah Ta'ala. Tetapi kata Allah, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, boleh jadi kamu tidak suka kepada sesuatu, padahal itulah yang terbaik bagi kamu, ya. Jihad itu kamu tak suka, ya. Jihad itu kamu tak suka. Kamu mesti lebih suka duduk berehat, tenang, tak perlu berperang di medan perang, tak perlu kena mengorbankan harta, tenaga, bahkan nyawa. Mesti itu kamu lebih suka. Tetapi kadang-kadang yang kamu tak suka itu, itulah yang terbaik bagi kamu, kata Allah. Mengapa dikatakan begitu? Sebab kalau kaum muslimin tidak berperang, ya, maka mereka akan diperangi. Kalau mereka akan diperangi, maka mereka akan musnah. Agama ini akan hancur. Agama ini akan kalah. Jadi walaupun nafsu jiwa manusia itu tak suka dalam peperangan itu khususnya, wa huwa khairul lakum, itulah yang terbaik bagi mereka, ya, itulah yang terbaik. Selain kerana untuk mempertahankan agama ini, berperang itu juga adalah kebaikan yang amat besar pahalanya. So kalau mereka tidak pergi berperang, hanya duduk dekat rumah saja, maka mereka tidak mendapatkan fadilat jihad. Orang tidak akan mendapatkan fadilat mati syahid. So oleh kerana itulah Allah Ta'ala perintahkan untuk berjihad, untuk berperang di jalan Allah, yang mana jiwa mereka sebenarnya tak suka, tapi kata Allah, wa huwa khairul lakum, itu yang terbaik bagi kamu, ya. Kerana dengan kamu berperang, kamu dapat melindungi agama Allah Ta'ala, dapat melindungi diri kamu, nyawa kamu, ya, dan kamu akan mendapatkan ganjaran terbaik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ini lebih baik bagi kamu berbanding kamu duduk dekat rumah, ya. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, dan boleh jadi kamu suka sangat dengan sesuatu itu, wa huwa syarrul lakum, padahal ia adalah buruk bagi kamu, ya. Jadi kadang-kadang waqad tuhibbu nufusukum syai'an, kadang-kadang jiwa kita ini menyukai sesuatu, ya, tetapi di sana begitu banyak kemudaratan, ya. Orang suka duduk dekat rumah, orang suka berehat, orang suka bersenang-senang saja, tak perlu berjuang, tetapi itu akan mendatangkan keburukan bagi mereka,
Pada asalnya ayat Allah Ta'ala ni berbicara dalam konteks perang. Tetapi kemudian para ulama kita menjadikan ayat Allah Ta'ala ni sebagai satu kaedah kehidupan yang dijelaskan dengan makna yang begitu luas. Wa asa an taqrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Boleh jadi kita tidak suka terhadap sesuatu itu. Kalau konteks ayat ni pada asalnya adalah jihad ataupun perang itu, wa huwa khairul lakum, padahal itu yang terbaik bagi kita. Dalam hidup ni pun kita biasa menghadapi perkara yang sebegitu. Ada kadang-kadang sebenarnya kita tak berkenan, tapi itulah yang terbaik bagi kita. Allah arahkan kita mesti ke situ. Ya? Kita mesti berhadapan dengan itu. Mungkin sebelumnya kita dah cuba untuk menghindar, tapi pada akhirnya mesti berjumpa dengan yang kita tak suka tu. Kita kena hadapi. So, kita kena beringat dengan ayat Allah Ta'ala ini, wa huwa khairul lakum. Itu yang terbaik bagi kita. Ada kalanya dia dibungkus dengan kebencian, kita tak suka, ternyata di dalam tu adalah kebaikan untuk kita. Begitu juga sebaliknya. Ada kadang-kadang perkara-perkara yang kita suka sangat. Berehat dekat rumah, tak pergi jihad, tak pergi perang tu, orang suka tu. Tapi wa huwa syarrul lakum, itu buruk bagi kamu. Gitu jugalah dalam hidup kita ni. Kadang-kadang ada benda-benda yang kita suka sangat, padahal kata Allah, itu tidak baik bagi kita. Maka Allah Ta'ala palingkan daripada kita. Ya? Allah Ta'ala palingkan daripada kita. Maka mungkin kadang-kadang kita merasa kecewa. Mengapa ni yang aku suka, yang aku cinta ni tak diberi, tak dapat. So kita kena ingat ayat Allah Ta'ala. Mungkin itu sesuatu yang kita cintai, sesuatu yang kita sukai, tetapi buruk dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh kerana itulah pada hujung ayat ni Allah mengatakan, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah Ta'ala lah yang mengetahui akhir daripada segala perkara, wa antum la ta'lamun, manakala kamu tidak mengetahuinya. Kita hanya mengetahui sebahagian apa yang berlaku pada ketika ini. Kita tidak mengetahuinya secara menyeluruh. Kita tidak mengetahuinya apakah yang akan berlaku esok, lusa, dan masa-masa yang akan datang. Jadi boleh jadi hari ini kita mencintainya, tetapi sekiranya ditunjukkan kepada kita esok, lusa, kita sangat benci. Maka Allah cut itu daripada kita pada hari ini. Atau mungkin yang kita tak suka pada hari ini, ternyata esok, lusa, dan masa-masa yang akan datang ia adalah sesuatu yang sangat kita suka. So, oleh kerana itu Allah Ta'ala suruh kita berjuang pada hari ini. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Baik, kita teruskan ayat Allah Ta'ala yang berikutnya, iaitulah ayat 217 ya. Allah berfirman, yas'alunaka 'anil syahril haram yas'alunaka 'anil syahril haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabir wa saddun 'an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru 'indallah wal fitnatu akbaru minal qatl ya. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ya. Yang berarti mereka bertanya kepada Muhammad mengenai hukum berperang dalam bulan yang dihormati atau bulan haram ya. Katakanlah peperangan dalam bulan itu adalah berdosa besar. Tetapi perbuatan menghalangi orang Islam dari jalan Allah dan perbuatan kufur kepadanya ya, dan juga perbuatan menyekat orang-orang Islam ke Masjidil Haram atau masuk ke Makkah serta mengusir penduduknya dari situ, semuanya itu adalah lebih besar lagi dosanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ingatlah, angkara fitnah itu lebih besar dosanya di sisi Allah daripada pembunuhan ya. Dan mereka orang-orang kafir itu sentiasa memerangi kamu kalau mereka sanggup melakukan yang demikian, dan sesiapa di antara kamu yang murtad berpaling
dari agamanya, maksudnya agama Islam, lalu ia mati sedang ia tetap kafir, maka orang-orang yang demikian rosak, binasalah amal usahanya di dunia dan di akhirat, dan mereka itulah ahli neraka, kekal mereka di dalamnya buat selama-lamanya. Ya. Baik, ayat Allah Subhanahu wa taala ni juga mempunyai satu asbabun nuzul, ya. Kalau kita perhatikan ayat Allah taala ni, yas'alunaka 'anil syahril haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang berperang pada bulan yang haram. Bulan-bulan haram ni seperti mana Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, arba'atu hurum, minha arba'atun hurum. Ada 4 bulan haram. Pertama Zulqa'dah, Zulhijjah, kemudian Muharram, kemudian bulan Rajab, ya. Ada 4. Zaman dulu pada bulan-bulan haram ini tidak dibolehkan berperang. Ya, tidak dibolehkan berperang. Suatu ketika, ayat ini ada asbabun nuzulnya, ya. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Jahshin dan beberapa sahabat yang lain untuk menghadapi orang-orang Quraisy, ya. Sebenarnya dikatakan dalam satu riwayat Nabi utus mereka bukanlah untuk berperang, tetapi untuk menyekat orang-orang kafir Quraisy sahaja, ya. Abdullah bin Jahsh ini pergi dengan beberapa orang sahabat untuk pergi menyekat orang-orang kafir Quraisy yang mana pada ketika itu dipimpin oleh Amr bin Al-Hadrami, ya. Mereka pergi itu pada akhir Jumadal Akhir, ya. Jadi Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Jumadil Akhir. Jumadil Akhir, ya. Mereka pergi itu pada Jumadil Akhir. Apabila mereka berjumpa dengan dengan Amr bin Al-Hadrami dan beberapa orang daripada orang Quraisy ni, sahabat Nabi alaihi salatu wasalam Abdullah bin Jahshin dan beberapa sahabat yang lain itu membunuh Amr bin Al-Hadrami, orang kafir ni. Mereka lupa ternyata telah masuk bulan Rajab, sebab mereka pergi akhir bulan Jumadil Akhir. Mereka tak sedar ternyata ketika mana mereka membunuh Amr bin Al-Hadrami ini, itu dah masuk bulan Rajab. Yang mana bulan Rajab ni salah satu daripada bulan haram yang diharamkan berperang padanya. So singkat cerita, apabila mereka balik ke Madinah, Nabi pun tegur mereka. Nabi mengatakan bahawa itu adalah perbuatan dosa besar. Orang-orang musyrik pada ketika itu mulailah mencemooh, mengejek Nabi SAW, memburukkan Nabi SAW. Mereka berkata, wahai Muhammad ni kata berperang pada bulan haram tak boleh, tapi dia telah mengingkarinya. Ia telah membunuh, mengingkari bulan yang suci ini. Jadi mereka mengejek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh kerana Abdullah bin Jahshin ni telah membunuh Amr bin Al-Hadrami pada 1 Rajab itu, ya. Padahal sebenarnya Rasulullah pun tidak mengizinkan perkara itu berlaku, ya. Maka Allah Ta'ala pun menurunkan ayat ini. Yas'alunaka 'anil syahril harami qitalin fih. Mereka bertanya kepada Muhammad, ya, tentang bulan haram, tentang berperang pada bulan haram. Qul, katakanlah wahai Muhammad, qitalun fihi kabir, ya. Berperang pada bulan haram itu, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab, itu amruhu kabir, dosa dia besar, ya. Walakin, akan tetapi, hunaka ma huwa a'zamu akhtar, tetapi ada lagi dosa yang lebih besar daripada itu. Sebenarnya umat Islam dilarang berperang pada bulan-bulan haram kalau orang Islam yang memulai, tak boleh.
Tetapi kalau orang Islam misalkan diserang pada bulan haram pun, Allah Ta'ala perintahkan balas, serang balik mereka. Asy-syahrul haram bisyahril haram wal hurumatu qisas. Faman i'tada 'alaikum fa'tadu 'alaihi bimithli ma i'tada 'alaikum. Jadi walaupun sebenarnya asalnya berperang pada bulan haram itu dilarang, maksudnya dilarang daripada memulai. Kalau diserang boleh lawan. Ya, sama halnya berperang di Masjidil Haram itu tak boleh. Tetapi kata Allah Ta'ala, fa in qataluukum faqtuluhum. Kalau mereka perangi kamu di Masjidil Haram itu sekalipun, kamu balik, balas, perangi mereka. Ya. Jadi Nabi SAW, Allah Ta'ala menjawab, qitalun fihi kabir, berperang pada bulan-bulan haram itu, iaitu Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab, itu adalah kabir, ia adalah dosa besar. Namun kita perlu tahu, walakin hunaka ma huwa a'zam, ada lagi di sana perbuatan yang lebih besar dosanya. Apa dia itu? Wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah. Perbuatan orang-orang kafir yang menghalang-halangi orang beriman daripada agama Allah dan kekufuran mereka terhadap Allah, dan perbuatan mereka menghalang orang-orang beriman daripada Masjidil Haram atau masuk ke kota Mekah, dan perbuatan mereka mengusir, mengeluarkan orang-orang yang beriman daripada tanah haram, kullu dhalika a'zamu wizran wa dhanban 'inda Allah. Perbuatan mereka itu jauh lebih besar dosanya, kesalahannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala berbanding sekadar berperang pada bulan haram. Itu jauh lebih besar dosanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala membalas. Mereka mengejek Nabi SAW, memburukkan Nabi SAW kerana ada salah seorang sahabat Nabi yang membunuh orang musyrik pada bulan Rajab itu, yang mana bulan Rajab itu bulan haram. Allah Ta'ala membalas, ya, bahawa perbuatan mereka itu jauh lebih besar dosanya berbanding berperang pada bulan haram. Apa perbuatan mereka? Saddun an sabilillah, menghalang-halang orang daripada agama Allah, ya. Wal masjidil haram, menghalang, wa kufrun bihi, kekufuran mereka kepada Allah. Wal masjidil haram, menghalang orang daripada Masjidil Haram. Wa ikhraju ahlihi minhu, mengusir orang daripadanya, ya. Ini semua akbaru indallah, lebih besar dosanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Baik, kemudian Allah Ta'ala mengatakan wal fitnatu akbaru minal qatl, dan fitnah itu lebih besar daripada pembunuhan. Ayat ini perlu kita fahami dengan betul supaya kita tidak salah dalam menggunakannya. Sebab ayat ini cukup masyhur dalam kalangan masyarakat kita, diguna pakai. Mereka terjemah secara tekstual saja. Mereka mengatakan fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan, ya. Fitnah dalam bahasa kita, dalam bahasa Melayu, biasa kita maknai dengan seperti tuduhan atau apa ni, ya, memburukkan bukan tanpa ada dasar fakta yang betul, kan. So, apa maksud fitnah dekat sini? Wal fitnatu akbaru minal qatl, artinya fitnatul muslim an dini. Fitnah mereka, kejahatan mereka, ya, terhadap agama orang Islam, hatta yarudduhu ilal kufur, yang mana mereka berusaha untuk mengkafirkan orang Islam selepas beriman, akbaru indallah, itu lebih besar dosanya di sisi Allah minal qatl, daripada sekadar membunuh. Mengapa? Kerana akidah itu jauh lebih mahal daripada segala-galanya, ya. Kemudian Allah mengatakan wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Mereka tidak akan berhenti memerangi kamu sehingga akan kamu murtad daripada agama kamu jika mereka mampu. Berdasarkan ayat Allah Ta'ala ini, para ulama menjelaskan orang-orang kafir tak akan pernah berhenti memerangi orang Islam. Tujuan mereka memerangi orang Islam bukan kerana harta, bukan kerana nak dapatkan jawatan, tetapi hatta yaruddukum an dinikum. Tujuan mereka adalah nak memurtadkan orang-orang beriman ini supaya kembali kepada kekufuran. Wal'iyadzubillah.
Maka Allah Ta'ala ingatkan, وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِ, siapa-siapa yang murtad daripada kalangan kamu daripada agamanya, yang keluar daripada agama Islam, fayamut, lalu ia mati, faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, maka sia-sialah, musnahlah, binasalah, ya, semua amal-amal yang pernah ia buat di dunia dan di akhirat. Wa ulaika ashabun nar, dan mereka itu adalah ahli neraka, hum fiha khalidun, dan mereka akan kekal buat selama-lamanya di dalam neraka. Baik, kita teruskan satu ayat lagi, ayat 218. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatullah wallahu ghafurur rahim. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah dan orang-orang yang berjihad di jalan Allah, mereka itulah orang-orang yang mengharapkan rahmat Allah Ta'ala, dan Allah Ta'ala Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Pada ayat ini Allah Ta'ala menjelaskan 3 amalan yang begitu luar biasa. Ketiga amalan ini kunci kebahagiaan. Yang pertama adalah iman. Kita tidak perlu lagi bicara apakah kepentingan iman. Yang kedua, hijrah. Hijrah dekat sini meninggalkan, ya, berpindah untuk menyelamatkan agama. Kalau pada masa Rasulullah SAW, mereka sampai meninggalkan tanah kelahiran, harta benda yang mereka miliki, ahli keluarga, demi memilih agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian wajahadu, orang-orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka mengorbankan apa yang boleh mereka korbankan, ya, harta mereka, bahkan nyawa mereka korbankan. Maka kata Allah, ulaika yarjuna rahmatullah, mereka inilah orang-orang yang mengharapkan rahmat Allah. Berdasarkan kepada ayat Allah Ta'ala ni, maka para ulama mengatakan harapan itu mestinya hadir selepas kita melakukan amal. Jangan kita berharap padahal tak beramal. Ni Allah Ta'ala dahulukan iman, hijrah, jihad, baru Allah Ta'ala kata ulaika yarjuna rahmatullah. Jadi jangan kita lebih harap atau berharap lebih padahal kita tak melakukan apa-apa. Jadi sepatutnya harapan itu muncul selepas kita melakukan amalan. Kita berharap nak masuk syurga kalau kita dah beramal. Kalau kita tak beramal, tak ada melakukan kebaikan, berharap masuk ke dalam syurga, itu tak betul. Jadi berharap itu muncul selepas kita melakukan amal-amalan. Wallahu ghafurur rahim. Allah itu Maha Ghafur, Maha Pengampun kepada orang-orang yang bertaubat, dan Allah Ta'ala itu Maha Mengasihani, ya, kepada hamba-hamba yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kehendaki. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Ta'ala sekalian, sekadar ni saja kuliah kita pada subuh ni, surah Al-Baqarah, bermula daripada ayat 215 sehinggalah ayat 218. Moga-moga kuliah ni bermanfaat untuk kita semua. Yang baik daripada Allah, segala yang kurang daripada saya. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.